كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونيات كريم وعلى آله.
وصحبي كل لمحتي ونفسي ونفسي بعددي كل معلوم لك. الحمد لله selesai kita nasyid kalam muqaddim dan juga salawat tafridiyah. Ya, terima kasih rakan-rakan yang masih lagi bersama dengan kami. Harap dapat terus bersama dengan kami hingga akhir perkongsian kami. Baik, ashabin al-kiram, al-musyahidun al-kiram, al-mustami'un al-kiram, syukran lakum ala ihtimamikum ala hadhihi al-fursah. InsyaAllah sanusyariku ma'akum al-ilmu al-maqamat, ilmu sawt wal ilmu tajwid. InsyaAllah al-bidayah min al-ayatillah wa dhikril hakim 78 ila 80 78 ila 80 fi safhah 60 insyaAllah bil maqam al-maqam ras wa saba. Okey, rakan-rakan yang bersama dengan kami, terima kasih semua. InsyaAllah kita sambung ayat 78 hingga 79, taranum ataupun maqam, ras dan juga soba. Okey, kita mula ras. Okey, terlebih dahulu Kak Long, Atirah dan juga Abrar tak dapat bersama kita. Masing-masing ada ketentuan, masing-masing komitmen pembelajaran, ya. Jadi insyaAllah yang mana ada, Abangah Ashraf, Arifah, Ahmad, Adirah, Amar. Amar baru tidur. Tidur dan juga ibu. Okey, akan bersama dengan tuan-tuan dan perempuan semua untuk kita sesi perkongsian, ya. Okey, kita mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب. Okay, sama-sama. Satu, dua, mula. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب. Okay, ulang lagi. Panjang ni sekali. Wa inna minhum, satu, dua, mula. Wa inna minhum la fariqan yal'una alsinatahum bil kitab litahsabu. لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله. Satu, dua, mula. لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقول
Okey, ulang balik. Satu, dua, mula. Litah sabu, ulang balik. Okey, satu, dua, mula. Litah sabu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa yaquluna huwa min Ras tak habis lagi, kita ulang lagi sebab ayat dah habis. Ha ya, ayat dah habis, cuma lagu belum habis. Ya, saya tak nak nanti kita melebihkan pula lagu daripada ayat ya. Ha, jadi kita raikan ayat dah habis, jadi kita ulang balik. Wa inna minhum, satu, dua, mula. Wa inna minhum la fariqai Adira. Wa inna minhum. Min apa? Wa inna minhum la fariqai yalwuna alsinatahum bil kitabi litah sabu. Sekali lagi. Lagi sikit. Hafal kau.
وإن منهم وإن منهم لفريقا يلون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب Okay, litahsabuhu. Ahmad. Litahsabuhu min al-kitab wa ma huwa min al-kitab wa yaquluna huwa min 'indillah. Okay, Arifah. لتحسبوا لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله. مولي ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله wa yaqulu. Okey, satu, dua, mula. Wa yaqulu ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون baca daripada awal. Wa inna minhum lafariqan yaluna alsinatahum bil kitab litahsabuhu لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله. ويقولون هو من عند
aku. Nah, tembak. Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Ma kana li basharin an يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة. Satu, dua, mula. Maka sekali lagi. Pecah pun pecah lah Ifah. Jangan tu siap senyap. Maka satu, dua, mula. Maka rangkum semua nanti. Nanti kita senyap dulu. Okey, ya. Ya boleh. Ya boleh. Maka. Oh, banyak catat. Oh, catat juga tu. Bagus. Ha. Tu jawab-jawab namanya catat. Ya boleh. Ya boleh. Maka kita bayar bantu kah? Maka. Okay, satu, dua, mula. Maka nibasharin ayyutiyawul kitab wal hukma wan nubuwah. Wah. Wah. Wan nubuwah. Wan nubuwah. Okey, abang ah cuba. Maka. Maka nali basharin an yu'tiyallahu al-kitaba wal hukma wan nubuwah. Okey, sama-sama semua. Satu, dua, mula. Maka sekali lagi. Summa yaqu. Satu,
Satu, dua, mula. Thumma yaqul linnasi kunu ibadan li min dunillah. Okay. Soba. Walakin kunu. Kunu, tak apa, kunu ibadah ni. Okay, ingat tak, Mak? Okay, cuba kunu. Bicik mana? Tu'alimun al-kitab. Kunu kita ambil amat berhenti kat kunu rabbaniyin. Boleh? Ulang balik. Kunu. Kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu sobat eh, sama-sama. Satu, dua, mula. Kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu coba. Kunu. Kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu Arifah. Kunu. Kan tinggi pun. Kunu Rabbaniin. Cuba. Kunu. Kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniin. Kunu rabbaniyin. Kunu rabbaniyin bima kuntum
يعلمون الكتاب. Sepatutnya tanda husun. Sakit tekak. Gatal. Rambutan. Rambutan. Okey, kita cuba sampai tanda husun. Okey, satu, dua, mula. Kunu Rabbani salalim nuzul, kemudian salalim tulung ataupun su'ud. Okey, cuba tengok satu-satu. Kunu rabbanina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, salalim nuzul, wa bima kuntum tadrusun. Okey, jadi sobah ma'al ajam. Okey, sama-sama ulang balik. Kunu, ya ingat eh. Okey, satu, dua, mula. Kunu rabbani ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Ini soba, kemudian kita jawab dengan jiharkah. Balik kepada soba balik. Jadi di tengah-tengah tu jiharkah. Okay, satu, dua, mula. Wala cuba. Rasul wala. Kak mala tu ambil jarka. Wala ya'murakum an tattakhizul man. Tak masuk. Tu tu apa nama? Husaini. Ajam, ajam. Ha. Mana? Yang tu. Ha, yang tu jiharkah tu. Wala ya'murakum an tattakhizul malaikata wan nabiyina arbaba. Tak balik. Tak balik. Masih lagi jiharkah. Balik kepada jiharkah. Balik kepada sobah balik. Malaikata wan wan nabiyina arbaba wan. Itu ikhtilal namanya.
istilah lulah ni sumbang, eh, sumbang yang buat-buat. Okey, cuba bang. Wa la ya'murukum an tattakhizul mala أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون ras. Ha. Okey bang ah, standby untuk versi dewasa. Wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitab. Okey, bang. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَنْظُرُ
وإن منهم لفريقا يلون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب كما يقولون من عند الله كليه وانتوا يقولون من عند الله لتحسبوا ها لتحسبوا panjang eh, tak adalah pendek dia kan ada mat ni pun لتحسبوا من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون ويقولون من عند الله أتي ويقولون ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما Okay, so far.
Sabahnya Laki Kuno Kuno ibadali kan? Kuno Kuno ibadali min dunillahi walakin kuno rabbaliyin. Okay, terus. ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Sebutan, bukan sebutan. Biji, ji. Jadi baru, gitu. Mana? Apa ni? Ha? Nak baca ke? Sekali lagi mas. Sebutan bagi kemas. Sebutan huruf bagi kemas. Wala ikata wan nabiyina. Bagi kemas. Wala ya'murakum. Huruf ya. Ya, ya. Ini wala ya. Tak apa ni. Ya. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. ولا يأمركم أن أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ.
Okey, alhamdulillah selesai kita. Selesai kita perkongsian ras dan juga soba ya. Tadi buat dua versi lah, versi untuk orang anak-anak yang masih ni, kanak-kanak ni, kanak-kanak Rebina. Kemudian yang versi dewasa Ashraf ya. Jadi boleh tengok perbezaan lah ya, perbezaan suara. Baik, jadi terima kasih rakan-rakan yang bersama dengan kami, menyokong kami, sentiasa mengikuti dan menyaksikan perkongsian kami. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa ya, kongsikan, subscribe dan sebagainya. Okey. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Okay, alhamdulillah eh. Wallahu ta'ala alam. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangunlah.